Jadi yang membezakan seseorang dengan orang lain di akhirat nanti ialah amalannya. Nah, saya ingin mengulang dan mengingatkan ya, kita harus sentiasa mengulang-ulang ya, sebab kita ni kadang-kadang lupa. Yang dimaksud dengan amalan ialah apa jua aktiviti yang disyariatkan Allah. Nah, ada keterangan dan penjelasannya dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi. Itu yang namanya amalan. Jadi sesuatu itu disebut amal, biarlah Allah sendiri yang mengkategoriskannya sebagai amalan. Bukan kita. Okay? Bukan Robin Hood, tapi biar Allah. Robin Hood punya istilah amalan kan? Tapi ya kefahaman dia. Jadi biarlah sesuatu disebut amal kerana Allah menyebutnya dalam Quran sebagai amalan ataupun dalam hadis Nabi. Kedua, dalam melaksanakan amalan itu, pelaksanaannya mesti mutaba'atun Nabi. Mesti berittiba', mengikuti, meniru apa yang dilakukan, dibuat oleh Rasul. Selari dengan amalan Rasul. Baik. Dan ruhul amal, nyawa amal ialah ikhlas. Maka Rasulullah SAW, al-ikhlasu ruhul amal. Ikhlas itu adalah nyawanya amalan. Jadi 3 poin ini. Bima ta'malun, Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Okay. Kerjakanlah pekerjaan yang disebut oleh Allah sebagai amal, yang masyru' disyariatkan. Keduanya mutaba'atun Nabi dalam pelaksanaannya. Ketiga, motifnya ialah ikhlasun niyah. Lillah. Lillah. Nah, kalau untuk Allah, segala-galanya untuk Allah, manusia tidak akan kecewa. Dan tidak akan kecewa, tidak akan berduka cita. Kerana semuanya lillah. Kerana Allah. Dan ini harus sentiasa diperbaharui. Kerana environment yang kita berada padanya, banyak virus-virus yang akan menjejaskan keikhlasan. Kan? Nak melakukan sesuatu ikhlasun niyah lillah ini subhanallah dalam environment yang sudah tercemar bukan mudah. Kemudian nak tetap mengamalkan petunjuk Rasul dalam environment yang sudah didominasi, kebanyakan didominate by bid'ah, nak melaksanakan sunnah also bukan perkara yang mudah. Bukan begitu? Kemudian nak konsisten beramal pun banyak halangannya. Kadang-kadang dari keluarga member sendiri. You fikir yang Muslim tu you seorang ke? Ya begitu. Oh, you selalu amal soleh ni dah pasti ke masuk syurga? Ya Allah, geram. Kan? Ada itu orang begitu. Begitu. Na'udzubillah, ada saja halangan. Tapi do not bother lah. Buat segala-galanya kerana Allah. Jadi ternyata untuk melakukan kepada orang yang macam ini ada good news. Anda sudah hafal surah 41 ayat 30 31. Sudah hafal kan tahun lepas? Okey. Jangan sampai tahun baru hilang ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulam min ghafurir rahim. Ya Allah ya Karim, bukan mudah ya, untuk tetap istiqamah. Istiqamah dalam niat, ikhlas dan terus beramal bukan mudah. Sebab di luar sana environmentnya sudah polluted. Ya Allah ya Karim. Begitulah kita kan. Di sini sekarang semangat nih, di ruang ini. Nah, coba nanti keluar pintu.
Barangkali sudah down 5%. Masuk pintu kereta, down another 5%. Sampai ke rumah, tinggal 5% saja. Barangkali. Allahu Akbar. Jadi nak konsisten nih. Kenapa? Sebab di luar, ya Allah. Baik. Barangkali para sahabat yang telah dianugerahkan Allah nikmat untuk bersama dengan Rasulullah, ibaratnya berbeza dengan kita. Baik. Tetapi kalau kita tetap dengan izin Allah setelah kita bermujahadah, terus konsisten, generasi ini akan mendapat kelebihan daripada generasi awal. Satu ketika Rasulullah dalam keadaan merindukan, dia kata, aku rindu pada saudara-saudara aku, ikhwani. Kata para sahabat, alasna ikhwanak, bukankah kami ini saudara anda ya Rasulullah? La, bukan kamu yang aku maksud, kamu itu sahabat-sahabat aku. Jadi siapa saudaramu ya Rasulullah? Orang-orang muslim yang datang selepas kamu, yang mereka mengerjakan apa yang kamu kerjakan hari ini, walaupun mereka tidak melihat dan berjumpa dengan aku. Mereka itulah yang aku rindui. Aku rindu nak berjumpa dengan mereka. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang dirindui Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi subhanallah, sekali lagi perlu kepada perjuangan. Perjuangan disebut mujahadah. Anda sudah baca dalam kitab Riyadhus Shalihin bab mujahadah. Antara ayatnya surah 15 99, surah 29 ayat yang ke-69, surah Al-Ankabut 69, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Surah 29 ayat terakhir sekali. Jadi Allahu Akbar, ya, untuk tetap konsisten dengan amal ibadah ni bukan mudah. Baik. Semoga Allah Subhanahu wa taala sekali lagi memberikan kekuatan kepada kita mentally, physically, kesungguhan dan kemampuan untuk terus beramal. Allahumma amin, hingga datang ajal kita. Itu kita mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bahasa kita. Mungkin ada orang yang diberi oleh Allah kesempatan tapi dia tidak ada semangat. Ada semangat tapi tak mampu. Ada mampu tapi tak benar pula amalan. Mohon kepada Allah. Hanya amalan itu sajalah yang akan menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat nantilah, terutamanya di sana. Kama qala Rasulullah SAW, bila seorang meninggal dunia diiringi oleh 3 pengiring, 2 akan balik, 1 akan menemani, tetap remain with him dalam alam barzahnya, itu amalan.